Baik, bagi setiap 3 orang rakyat negara ini, seorang daripadanya menghidap penyakit darah tinggi. Manakala dalam setiap 6 orang, seorang daripadanya didapati menghidapi kencing manis. Bagaimanapun, statistik di Kedah mendapati seorang daripada setiap 4 orang dilaporkan menghidap kencing manis dan darah tinggi. Sekaligus menimbulkan kebimbangan akan tren masalah kesihatan yang kian serius itu. Menurut Pengarah Kesihatan Negeri Kedah, Dato' Dr. Norhizan Ismail, kedua-dua penyakit berkenaan adalah punca utama kepada risiko kegagalan buah pinggang apabila ia tidak dicegah dan dirawat di peringkat awal. Jadi maksud dia, kalau kita tengok secara keseluruhannya bagi Malaysia, kan, seorang dalam 6 orang adalah penyakit kencing manis. Lain dengan di negeri kita, orang Kedah ni, masyarakat Kedah, rakyat Kedah sendiri, kita ada seorang dalam setiap 4 orang. Jadi maksud dia adalah di sini rakyat kita menghadapi rakyat ni Kedah ni masalah kencing manis dia adalah lebih serius daripada apa yang kita dapat lihat di peringkat kebangsaan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Hari Buah Pinggang Sedunia peringkat negeri Kedah di Alustar. Pada majlis itu seramai 400 orang hadir bagi menjayakan aktiviti larian amal, mendengar ceramah, peraduan mewarna dan aktiviti cabutan bertuah.